أجمعين وبعد نوينا التعلم والتعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة الحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. قال المؤلف والإمام العلامة القطب الشيخ أبو بكر بن سالم في كتابه رسالة مفتاح السرائر وكنز الذخائر إلى أن قال رضي الله عنه باب في ترك تدبير الرزق. Bab bagaimana meninggalkan perancangan dalam mendapatkan rezeki. Maksud daripada tajuk ini adalah bukan bermaksud kita tidak berusaha mencari rezeki. Walaupun temanya bab meninggalkan sebab untuk mendapatkan rezeki atau bab meninggalkan perancangan untuk mendapatkan rezeki. Maksudnya di sini adalah bukan meninggalkan usaha dan upaya. Yang dimaksudkan adalah meninggalkan rasa tidak percaya kalau rezeki kita dijamin oleh Allah. Jangan sampai ada dalam hati ini tak percaya kalau rezeki kita dijamin. Jangan sampai ada keraguan-raguan kalau segala apa yang Allah sudah tentukan dan peruntukkan pada rezeki itu pasti akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, baik dengan usaha atau tanpa usaha. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menjamin rezeki kamu di langit, maksudnya sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, wa fis sama'i rizqukum. Di langit rezeki kamu. Wa ma tu'adun, dan apa yang Allah janjikan untuk kamu. Maknanya segala sesuatu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan gadda min ta'ala birrizqil qawam fil kitabil munzal nurun lil anam. Allah Subhanahu wa taala sudah menjamin untuk kamu ar-rizqil qawam, rezeki yang kamu dengan rezeki itu cukup untuk hidup, rezeki pokok. Qala min ta'ala birizqil qawam fil kitabil munzal nurun lil anam. Seperti mana disebutkan oleh Allah dalam Quran, jaminan rezeki dari Allah. Siapa yang jamin? Allah Subhanahu wa taala. Siapa Allah? Yang ciptakan kita, yang ciptakan alam, yang ciptakan keperluan kita pada rezekinya. Allah sudah jamin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Apa dalam surat Al-Ankabut itu? Allahu subhanahu wallahu yarzuquha wa iyyakum. Allah yarzuquha wa iyyakum. Tamam. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Qur'an wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Apa saja yang melata di atas muka bumi ini tak dapat menjamin rezekinya sendiri. Allah yarzuquha. Allah yang memberi rezeki kepada semua yang melata. Yani apa? Binatang pun Allah jamin rezekinya. Wa iyyakum. Kamu pun manusia aku jamin. Jadi ikan di lautan itu ketika makan ikan yang lain, itu rezeki Allah kasih. Di hutan belantara atau di tempat, kalau kita tengok Animal Planet itu, ketika singa itu memangsa kepada, itu rezeki Allah kasih sudah. Paham tak? Semua dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk binatang, apatah lagi manusia.
Idzan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 lailatan nutfah thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak wa yu'maru binafkhir ruh wa yu'mar bi 4 kalimat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyyun aw sa'id. Wa syaqiyyun aw sa'id. Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan manusia dalam kandungan ibunya dalam 40 hari dalam bentuk air mani. Kemudian bertukar darah. Kemudian bertukar daging. Selama 40 hari, 40 hari, 40 hari. Sebelum adanya sains, Nabi sudah beritahu embrio. Tahu apa itu embrio? Ilmu ajinnah, ilmu kandungan, ilmu janin. Pembentukan manusia dalam perut itu daripada air mani dia bertukar menjadi darah. Daripada darah dia bertukar menjadi daging. Daripada daging barulah terbentuk. Terbentuk daripada kakinya, tangannya, lututnya, wajahnya, matanya, telinganya, jantungnya, paru-parunya, semua ginjalnya, semua. Ya subhanallah. Keajaiban yang luar biasa ditunjuk oleh Allah kepada manusia. Fi anfusikum afala tubsirun. Tubuh badan manusia yang kecil ni macam ni, orang yang belajar, ada dokter pakar telinga saja. Ada dokter pakar hidung, ada dokter pakar mata, ada dokter pakar rongga mulut, ada dokter pakar gigi, ya kan? Ada dokter pakar jantung, ada yang pakar paru-paru, bagian pernafasan, ada yang pakar operation, macam-macam, ada pakar otak. Bentuk satu manusia ni sekian orang yang belajar hanya ambil satu bidang saja. Yang lain kalau orang yang pakar dalam telinga ini ada masalah dengan pasien pasal jantung, dia tak boleh ubat sendiri, dia akan tanya, dokter pakar jantung, aku ada problem, pasien aku jantung ada masalah, macam mana nak buat? Sedangkan riba kepada pakarnya. Kalau ilmu ini dalam satu badan saja sekian orang yang pakar kan, yang menjadikan kita itu macam mana kepakarannya, luar biasa subhanahu wa ta'ala. Yang luar biasa dalam menciptakan manusia, diagihkan oleh Allah ilmunya Allah ini kepada mereka dokter pakar sikit-sikit saja. Betapa hebatnya ilmunya Allah ketika menciptakan manusia, subhanallah. Faham dong? Dijadikan oleh Allah pada tubuh badan manusia ini ada sel. Halus selnya itu. Satu saja terkena blok, khalas. Jadi problem kepada manusia. Darah mengalir dalam tubuh badan, detakan jantung, ada kiraan massa. Kalau degupan tu laju sikit ada problem pada jantungnya. Faham dong? Ada tu tekanan darahnya pun mempengaruhi kepada manusia. Manusia tak boleh kontrol. Faham dong? Tapi semua itu tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jantung bergerak ada dengan izin Allah. Bila diperintahkan untuk stop, dia stop. Semua berada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tu? Kalau diciptakan sampai 120 hari barulah bertukar menjadi daging. Daging ini akan bertukar prosesnya, nanti akan diberikan tulang pada tengkorak, kepala, tangan, tari jari, semua sampai ke tubuh badan lah. Masa berbentuk daging tu Allah hantarkan malaikat untuk menghembuskan ruh. Pada usia 120 hari kandungan dalam perut ibu. 120 hari masih kecil saja, masih berbentuk daging. Tapi sudah dihembuskan ruh. Faham dong? Menjadi kain hai, menjadi sesuatu yang hidup di dalam. Setelah bertukar daripada mani, darah dan juga awal-awal perubahan dengan seketul daging. Faham dong? Kemudian diperintahkan untuk mencatat 4 rezeki
amal, ajal, dan juga nasib. Adakah baik atau sebaliknya? Bila dicatat saat usia 120 hari dalam kandungan. Apa yang dicatat? Rezekinya. Berarti kita semua ini masih kita dalam kandungan, kita punya ibu, kita punya rezeki sudah dicatat oleh Allah. Sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. So kalau Nabi bagi tahu seperti ini, Allah pun bagi tahu kita dalam Quranul Karim, masih ada kok orang boleh ragu-ragu kalau rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh ragu-ragu. Sebelum diciptakan pun sudah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma apakah bermakna kalau rezeki itu dijamin kita tak bekerja? Of course tidak. Kita kena bekerja. Faham tak? Sebab kerja itu diperintahkan oleh Allah kita mencari rezeki semata-mata bukan karena mencari rezeki itu pasti mendapatkan rezeki yang dicari. Belum tentu. Tapi kita memahami mencari rezeki itu ibadah. Maka kita pun berusaha untuk mencari rezeki. Dapat tak dapat itu bergantung kepada agihan dan peruntukan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi usaha untuk mencari rezeki tetap kita berusaha. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, apa itu dalam faida qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kalau kamu sudah selesai daripada solat Jumat, bertebaranlah di atas muka bumi ini untuk kamu mencari rezeki. Allah suruh kita mencari rezeki. Faham tak? Jadi apa beza kita meninggalkan pengurusan rezeki dengan kita perlu untuk mengurus dan bekerja mencari rezeki? Bezanya adalah dalam ketergantungan dan memahami sebab usaha kerja mencari rezeki dan juga keyakinan kalau rezeki itu dijamin. Adakah rezeki kita dijamin? Ya, kita yakin rezeki kita dijamin. Lalu untuk apa kita bekerja kalau rezeki kita dijamin? Sebab Allah suruh kita bekerja. Sebabkan oleh kerana kerja itu adalah ibadah. Orang kerja cari rezeki. Faham tak? Dapat tak dapat urusan dua. Kadang-kadang orang keluar daripada rumahnya mencari rezeki. Balik rumah dia tak dapat apa-apa kerja. Tak dapat apa-apa rezeki. Tetap keluarnya dia itu sudah dikira sebagai satu ibadah. Sebabkan mencari rezeki. Faham Tom? Jadi jangan keliru antara usaha mencari rezeki dengan berkeyakinan kalau rezeki itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan rezeki ini ada macam-macam. Rezeki tak semestinya duit. Rezeki tak semestinya makan, minum. Sehat itu rezeki. Ilmu itu rezeki. Anak itu rezeki. Kemudahan yang diberi oleh Allah itu rezeki. Pasangan rezeki. Rumah rezeki. Jadi rezeki ini maknanya luas. Turunnya hujan, rezeki. Adanya matahari, rezeki. Walihada Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa setiap pagi, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la syarika lak falakal hamdu wa lakal syukru. Ya Allah, pagi ini apa saja nikmat yang saya ada dan apa yang didapat oleh orang lain daripada nikmat-nikmat ini. Kadang-kadang orang lain dapat nikmat, kita ini dapat rezeki disebabkan orang itu. Contohnya ada orang nak kacau kepada kita, nak ambil duit kita, tapi Allah bagi rezeki kepada dia, dia tak jadi ambil duit kita. So kita dapat rezeki, selamat daripada kejahatan orang itu. Jadi ya Allah, apakah apa saja pagi ini nikmat yang aku ada dan orang lain ada, itu datangnya daripada Engkau. Bagimu segala kepujian dan aku bersyukur kepadamu.
Faham dong? Jadi rezeki ini maknanya luas. Tidak hanya berupa harta benda, tapi ilmu rezeki, pemahaman itu rezeki, hikmah itu rezeki, faham dong? Kawan itu rezeki. Nah, Qala kata Syekh Abu Bakar bin Salim mengatakan, qala Allah Ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tiada apa saja yang melata di atas muka bumi ini kecuali rezekinya dijamin oleh Allah. Fahadha dalilun ala anna Allah qad dhamina likullin minal wujudi ar-rizqa. Dan ini adalah satu bukti dan dalil bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menjamin pada setiap wujud yang ada rezekinya, yakni bukan hanya manusia tapi semua dijamin rezekinya, hatta binatang. Min qabli an yakhluqal wujud, jaminan rezeki itu sudah diberikan sebelum alam semesta ini dicipta. Fatadbiruka lirrizqi i'tiradun wa takdzibun, maka dengan demikian perancangan kamu untuk mendapatkan rezeki, yakni yang kamu yakini rezeki itu kamu tidak dapat kecuali kamu dengan berusaha dan juga bekerja, i'tiradun wa takdzib, itu adalah satu protes kepada Allah dan pendustaan kepada apa yang dijanjikan oleh Allah akan rezeki tersebut. Orang bekerja, kenapa bekerja? Untuk mendapatkan rezeki. Kalau tak bekerja, saya tak dapat rezeki. Dengan orang mengatakan, kenapa bekerja? Ya, karena Allah suruh saya bekerja. Kalau bekerja, kamu pasti dapatkan rezeki. Allah suruh saya bekerja dan Allah janjikan rezeki. Adakah kalau kamu tak bekerja, Allah tak bagi rezeki? Allah Maha Kuasa untuk memberikan rezeki, baik orang bekerja atau tidak. Lalu kalau kamu bekerja, Allah tak bagi rezeki. Kalau bekerja, Allah tak bagi rezeki, aku beribadah dengan bekerja. Faham tuh? Jadi tetap keyakinan bahwasanya Allah menjamin rezeki, tetap itu ada, dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak orang sekarang kan bekerja, targetnya okey, hari ini aku nak dapatkan customer kan, aku dapatkan 10, tapi dapat 3. Bukankah dia berusaha, aku nak dapat 10, dapat 3. Siapa yang tentukan 3? Ada orang aku nak dapatkan customer 10, dapat 100. Dia mencari 10 dapat 100. Siapa yang bagi? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah ditentukan yang ini dapat 3, walaupun dia nak 10 tetap dapat 3. Yang tadi itu ditentukan dapat 100, dia cari 10, Allah bagi 100. Itu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang belajar ilmu, dia nak menghafal 10 ayat, tapi diberi kelebihan oleh Allah, boleh menghafal 25 ayat. Allah bagi rezeki. Dan usaha itu mencari rezeki sebab, dan itu adalah ibadah. Yang menentukan rezeki yang kita dapat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kita punya usaha. Usaha sekedar wasilah. Contoh lagi, orang pergi ke dokter, pergi berubat. Adakah semua orang pergi dokter, pergi berubat terus sembuh? Tidak juga. Yang pergi dokter, pergi operation, mungkin pergi luar negara untuk cari sembuh, akhirnya meninggal dunia di luar negara. Ada? Dia pergi luar negara nak cari sehat, tapi balik mati. Dah ditentukan. Dicari rezekinya sehat, Allah menentukan sebaliknya. Allah menentukan ajal. Ada orang sudah diberitahu, ini penyakit awak ini, awak tak boleh hidup lebih daripada 6 bulan. Dia hidup 6 tahun. Siapa bagi rezeki? Untuk saudara saya itu, dia pakai bateri. Jantungnya itu sudah ada problem. Kemudian dokter bagi tahu ini tak boleh daripada berapa bulan, kan macam itulah. 12 tahun dia hidup lagi maksudnya. Hanya tukar bateri saja. Rezeki diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa sehat, berupa afiat,
tambahan umur diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi usaha tetap usaha. Kenapa kita berusaha? Karena itu perintah Allah dan kita taat kepada perintah Allah sebagai satu ibadah. Yang menentukan hasil daripada usaha itu adalah Allah, bukan usaha kita. Usaha hanya sebab saja, karena berapa orang mengambil sebab tak dapat apa yang dicari. Kadang-kadang kurang, kadang-kadang lebih. Macam mana contoh yang saya gambarkan tadi. Faham dong? Dan dalam hal ini perlu kita berkeyakinan antara keyakinan rezeki sudah dijamin dengan usaha sebagai satu ibadah yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa falau tahaqqaqta hadhihi al-ayat arahta qalbaka wa qalbaka. Kalau kamu betul-betul memahami ayat di atas, ayat apa itu? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kalau kamu paham ayat di atas ini, maka hati kamu akan tenang dan tubuh badan kamu pun akan selesa. Minat tadbir, daripada berfikir tentang perancangan yang kamu akan kecewa kalau bergantung kepada perancangan. Fakaifa tatlubu syai'an wa tajtahidu fihi wa qad dhamina laka qabla wujudika. Bagaimana kamu bertungkus lumus berusaha meletakkan ketergantungan kamu kepada usaha kamu untuk mendapatkan rezeki, sementara rezeki itu sudah dijamin oleh Allah sebelum kamu dicipta. Faham dong? Jadi kena dipisahkan antara keyakinan rezeki dijamin dengan usaha kita mencari rezeki. Ilmu itu rezeki. Sebab wasilahnya adalah belajar, menghafal. Kadang-kadang orang belajar. Adakah semua yang belajar di satu tempat semuanya jadi sesuai dengan apa yang dia belajar? Tidak juga. Ada orang belajar accounting, tapi dia menjadi seorang manajer di restoran. Ada seorang belajar tukang masak-masakan, dia menjadi seorang accounting. Ada orang belajar sebagai pilot, dia tak jadi pilot, justru dia bekerja di pejabat. Contohnya lah, ilmunya begini, jadinya begitu. Kan itu banyak. Orang belajar di madrasah, tujuannya nak jadi orang alim. Ternyata dia menjadi petugas-petugas di pejabat-pejabat, atau dia bekerja dekat airline, atau dia bekerja sebagai mutawif, dan seterusnya. Jadi usaha dengan apa yang berlaku di hadapan itu berbeza. Walaupun kebanyakannya orang belajar ilmu agama adalah menjadi orang yang alim dalam agama. Paham dong? Usaha adalah usaha yang menentukan di penghujung itu adalah rezekinya adalah sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salatu wassalam, law tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Kalau kamu bertawakal dengan sebenar-benar tawakal kepada Allah, maka Allah akan menganugerahkan kepada kamu rezeki seperti mana Allah memberi rezeki kepada seekor burung keluar daripada sangkarnya atau daripada sangkarnya dalam keadaan lapar, kembali di waktu petang dalam keadaan kenyang. Burung itu keluar cari rezeki kan. Dia bukan ada pejabat. Dia hanya pergi cari apa yang Allah telah hagihkan di atas muka bumi ini untuk cari saat dia dapat di Jalan Ampang Jaya, esok dia dapat rezeki dekat Tamantar, esok lusa dia dapat rezeki entah di Allah alam. Yang penting dia keluar, dia terbang, dia cari. Allah yang menentukan di mana dia dapat dan berapa yang dia dapat. Pernah tengok itu Animal Planet itu kan, burung kalau pergi cari makanan kemudian disimpan di mulutnya. Lepas itu dia balik pergi ke rumahnya situ. Anaknya dia makan daripada dalam makanan yang disimpan oleh induknya. Oh, anak tu di atas itu. Terbang tak boleh,
mata pun tak boleh tengok dulu, baru menetas telurnya. Boleh makan juga. Kalau itu burung yang tak boleh terbang, yang sudah tak ada apa-apa kekuatan, boleh makan juga. Ada ikan kecil tuh, orang kampung saya kena ikan ebut-ebut. Kecil je ikan tu. Itu ikan diberi rezeki oleh Allah, walaupun ikan tu jadi rezeki bagi ikan yang lain. Dia makan, dia dimakan oleh ikan yang lain. Dia dapat rezeki, ikan lain dapat rezeki juga dengan memakan ikan kecil. Masing-masing ada rezekinya, dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak boleh ada keraguan dalam hati tentang jaminan rezeki. Yang perlu adalah kita mengambil sebab sebagai perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala, dengan berkeyakinan yang menentukan rezeki itu adalah Allah Taala. Wa'lam ayyuhal abdu anna tadbiraka fil rizqi yu'mi al-basirah. Ketahuilah wahai seorang hamba, perancangan kamu dalam mencari rezeki dan ketergantungan kepada perancangan itu akan membutakan mata hati kamu. Ya, ini karena sebab dia ragu-ragu dengan apa yang dijamin oleh Allah, lebih bergantung kepada usahanya sendiri. Wa yazidu fi qasawatil qalbi, dan akan menambahkan kerasnya hati sebab imannya tercalar. Ma'anna rizqa qad dhaminahu laka Allah. Sementara rezeki itu sudah dijamin oleh Allah untuk kamu. Fatalabuka lahu i'tiradun wa juhudun. Maka kamu menuntut rezeki itu dengan meletakkan ketergantungan kepada upaya dan perancangan kamu tanpa mempercayai apa yang sudah dijamin oleh Allah untuk kamu, maka itu satu kritikan kepada Allah atau rasa tidak terima dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Wa qultu fi dzalika syi'ran bi rizqika ya miskinu rabbaka gaddamin. Tuhanmu, wahai seorang yang miskin, telah menjamin rezeki untuk kamu. Fakun wathiqan bih mutmainnan muhaqqaqin. Dan jadilah kamu, wahai seorang hamba, percaya dan yakin serta tenang kalau apa dijanjikan oleh Allah pada rezeki itu akan menjadi kenyataan. Tara at-tayra li taghdu khimasan wa tarji'u bitanan. Kamu melihat burung yang keluar dalam keadaan lapar dan kembali dalam keadaan kenyang. Wa anta aidan bidzaka musaddiqu. Maka seharusnya kamu dengan melihat kejadian burung itu dapat rezeki, kamu kena percaya juga kalau kamu sudah dijamin juga rezekinya oleh Allah Ta'ala. Wa qad qaddara al-arzaqa min qabli khalqina. Allah telah menjamin rezeki sebelum kita dicipta. Fada'anka hammar rizqa fallahu raziqi. Janganlah kamu risau pasal rezeki, yakni ragu-ragu rezeki aku dijamin atau tidak, rezeki aku ada atau tidak. Itu apa namanya? Kerisauan yang tak berasas. Karena Allah sudah jamin sebelum kita dicipta. Farizqu fallahu raziqi, sementara Allah adalah yang menjamin rezeki. Fagalbi la yaskun li ghairi ilahihi. Hati aku tidak merasa tenang selain dengan Tuhannya. Wa rizqi maisurun wala khafa tariqi. Dan rezeki saya dimudahkan dan saya tidak takut apa-apa berlaku. Fala yanbaghi tahtamma birrizqi ya fata. Tak sepatutnya kamu ini merasa runsing tentang rezeki, wahai anak muda. Wa kun rajian abadan bi rabbika wathiqi. Dan hendaklah kamu sentiasa berada dalam pintu harapan kepada Tuhanmu dengan mantap dan kuat. Wa qum fid duja wa tulul Qur'ana murattilan. Bangunlah di waktu malam, bacalah Quran dengan tartil. Wa khalli dumu'al aini fil khaddi dafigi. Dan biarkan air mata sentiasa membasahi pipi dengan derasnya. Watlubhu ghufrana dzunubi jami'aha. Mintalah kepada Allah agar supaya mengampunkan dosa kamu secara keseluruhan. Wasukna
bidaril khuldi ma'a kulli muttaqi, dan mintalah juga kepada Allah untuk masuk syurga, negeri yang kekal, bersama dengan orang-orang yang bertakwa. Ma'al huri wal wildani fi jannatir ridha, bersama dengan hurul ain dan juga anak-anak yang berkhidmat di syurga, yakni anak-anak yang meninggal dunia di masa kecil menjadi pembantu-pembantu di syurga. Fi jannatir ridha, di syurga yang penuh dengan keridhaan dari Allah. Wa qad tala minni nahwa dzaka tashawwuqi, sungguh lama daripada aku ini kerinduan untuk masuk syurga. Yahiqqu lana an natrukan nauma fid duja, seharusnya kita ini meninggalkan tidur di waktu malam untuk qiyamul lail, bukan untuk internet. Linailil ma'ali wal hisanil fawaiqi, untuk meraih pemberian yang tinggi, yang indah, yang mengangkat darjat seseorang. Wa tammat bihamdillahi wa azka salatihi alal mustafa nuri syumus syawarigi wa ummatihi ta'lu ala kulli ummatin alaihi salamullahi malaha bariqi. Nah, wa alamanad dunya mazra'atul akhirah, ketahuilah bahwasanya dunia ini tanaman di negeri akhirat. Fa'zim wajtahid liyaumit taghabun, dan hendaklah kamu berazam, berusaha untuk berhadapan dengan yaumut taghabun. Apa yaumut taghabun? Hari orang yang rugi. Kenapa hari kiamat? Maksudnya hari kiamat lah. Kenapa hari kiamat dikatakan hari orang itu rugi? Disebabkan oleh kerana orang yang menjual sesuatu barang yang mahal dengan sesuatu pulangan yang murah, dia untung atau rugi? Rugi. Barang dia mahal tapi dijual dengan harga murah, macam mana Anda dapatkan untung? Sama dengan orang yang dia menjual akhirat yang begitu mulia dan besar pemberiannya dengan harga yang murah, dengan dia tidak beramal di dunia. Nak beli akhirat kena beramal di dunia. Rasmal, kita punya modal nak beli akhirat, nak beli syurga adalah beramal di dunia. Sementara berada di dunia kita beli akhirat. Dengan apa? Dengan duit. Dengan tenaga, ya, dengan duit, dengan tenaga, dengan masa, dengan kekuatan, dengan ilmu, dengan segala-gala yang Allah kasih. Dengan duit kita bersedekah, dengan tenaga kita tolong orang, dengan akal fikiran kita belajar. Semua itu adalah usaha untuk membeli akhirat dengan amal ibadah yang saleh. Tapi kalau di dunia dia tidur, di dunia tak beramal, macam mana nak beli akhirat? Kalau Imam Busiri apa katanya? Wa man yabi' ajilan bi'ajilihi yabin lahu al-ghabnu fi bai'in wa fi salami, dalam Burdah. Wa man yabi' ajilan, siapa orang yang dia menjual akhiratnya dengan dunia, menjual akhirat dengan dunia. Apa dalam Quran? Alladzina yashtaruna al-hayata ad-dunya bil akhirah. Orang beli dunia dengan akhirat. Yakni maksudnya mengutamakan keduniaan dengan tidak memedulikan akhirat. Di dunia cari duit untuk akhirat, qiyamul lail, zikir, salat jamaah nanti dulu. Ada orang yang dia menjual akhiratnya untuk membeli dunia. Yabin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami. Orang berbuat demikian maka dia akan nampak kerugiannya dalam jual beli, dalam apapun juga bisnis, kalau yang dikorbankan itu akhirat. Oleh sebab itu jangan mengorbankan akhirat untuk dunia, tapi korbankan dunia untuk akhirat. Qala ta'ala yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin. Nas'alullaha as-salama wa na'udzu bihi minal khidlani wan nadamah. Amin ya rabbal alamin. Fastaghnim at-ta'ah,
manfaatkan di dunia ini kamu dengan banyak berbuat taat. Ma'araqdatil ghafilin, ketika orang-orang ghafil sedang tidur, beramallah kamu. Watruk munadharatal battalin, tinggalkan sikap berdebat dengan orang-orang yang battal. Battal ini orang yang menghabiskan masa untuk hal yang tak guna. Perdebatan untuk hal-hal yang tak guna. Faham tom? Apa di antaranya perdebatan hal-hal yang tak guna? Hal-hal yang tak memberi manfaat. La mengingatkan kita kepada Allah, wala mengingatkan kita kepada Rasul. Faham tom? Buang masa. Alladzina hum fi khawdin yal'abun wa ala hududihim akifun. Mereka yang hanya bermain-main saja di dunia, menghabiskan masanya, dan mereka hanya fokus kepada al-hudud an-nafs, yakni hanya keperluan dan kepentingan diri sendiri. Alladzina yuhibbuna al-ajilah wa yadharuna al-akhirah. Itu orang-orang yang batal tadi itu, yang orang-orang mencintai keduniaan dan meninggalkan akhirat. Wa nadhurul arifin was salihin, dan orang-orang yang dia berdebat dengan orang-orang arifin, orang-orang saleh, alladzina yushahiduna Allah Ta'ala fi kulli syai', yang memerangi kepada orang-orang saleh. Wa rahmatuhu waridatun alaihim fi kulli waqtin wa hin. Naam. Wa qultu fi dhalika syi'ran. Habibun khafa an kulli 'ainin linadhirin wa tanzuruhu arbabut tuqa bil basairi. Kemudian diakhiri oleh Syekh Abu Bakar di sini, ilahi kaifa la yuta'. Wahai Tuhanku, bagaimana engkau tidak ditaati. Wa anta alladhi ikhtara'ta kulla syai'in minal adam, sementara engkau yang menciptakan segala sesuatu dari ketiadaan. Am kaifa tu'sa wa antal qa'im bi kulli syai', atau bagaimana engkau dilakukan maksiat terhadapmu sementara engkau yang memelihara segala sesuatu. Falaulaka ma'urifa syai'un, kalau bukan karena engkau tiada segala sesuatu dapat dikenali. Wala kana syai'un, kalau bukan karena engkau tak ada sesuatu yang wujud. Antal awwal wal akhir, engkau adalah Tuhan yang maha awal lagi maha akhir, tiada yang mengakhiri engkau. Wadh-dhahir wal batin, engkau adalah Tuhan yang maha zahir dan maha batin. Al-Mu'ti al-Mani', yang maha memberi dan maha mencegah pemberian. Al-Mu'izzul Mudhil, yang maha memberi kemuliaan dan juga memberi kehinaan kepada sesiapa yang dikehendaki. Allahumma a'izzana bi ta'atik, ya Allah, muliakanlah kami dengan ketaatan kepadamu. Wala tudhillana bi ma'siyatik, janganlah engkau hinakan kami dengan bermaksiat kepadamu. Fa innal izza fi ta'ah, sesungguhnya kemuliaan itu hanya ada kepada ketaatan. Wadh-dhulla fil ma'siyah, dan kehinaan itu hanya ada kepada kemaksiatan. Wa qad ana lana an nakhtimal kitaba bid-du'a, dan tiba waktu untuk saya mengakhiri kitab ini dengan doa. Kata beliau, kita aminkan bersama. Allahumma hfadhna wahrusna bi'ainika allati la tanam. Ya Allah, jagalah kami, peliharalah kami dengan pandangan matamu yang tidak pernah tidur. Waknufna biruknika alladhi la yuram, dan peliharalah kami dengan kekuatan yang tidak terkalahkan atau terobohkan. Allahumma ayyidna bima'rifatik, berikanlah kekuatan kepada kami dengan ma'rifah padamu ya Allah. Wa adzikna mahabbatak, dan anugerahkan rasa indahnya kasih dan cinta daripadamu. Wahsyurna ma'ambiyaika, himpunkan kami bersama dengan para nabimu. Bijudika, dengan kemurahanmu. Wa karamika, sifat kedermawananmu. Ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna bika musta'nisin, ya Allah, jadikan kami denganmu merasa gembira. Wa min siwaka mustawhishin, dan dengan selainmu kami rasa tak selesa.
wa bibabika waqifin, di pintumu kami berdiri, wa fi rahmatika tami'in, dengan rahmatmu kami merasa berkeinginan. Allahumma asbil alaina barda afiatik, ya Allah curahkanlah kepada kami sejuknya pemberian afiah daripadamu, wa halawata munajatik, dan indahnya bermunajat kepadamu, waj'alna min ahli hadratik, jadikanlah kami orang-orang yang dekat dengan hadrahmu. Allahumma ja'alna mutamassikina bisunnatika bisunnati nabiyyika wa safiyyika wa habibika sayyidil awwalina wal akhirin. Ya Allah, jadikanlah kami berpegang kepada sunnah nabimu, kekasihmu, orang yang kau pilih dan penghulu kepada orang-orang terdahulu dan yang akan datang, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa tusallimu taslima. Labbaik Allahumma labbaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma tarahham ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama tarahamta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma tahannan ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama tahannanta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. fi kulli lahzatin abada adada khalqi wa nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim biqadri 'azamati dhatika al-'aliyya fi kulli waqtin wa hinin abada adada ma 'alimta wa zinata ma 'alimta ila ma 'alimta. الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم صلى الله عليه ودافع البلاء والوباء والمرض والألم جسمه مطهر معطر منور صلى الله عليه من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام صلى الله أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين صلى الله أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم صلى الله نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين صلى الله. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها في الله على سيدنا محمد وآله وعلى في كل لحظة أبدا لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها في الله على سيدنا محمد وآله وعلى في كل لحظة أبدا من كل شأن أهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في الله على سيدنا محمد وآله وعلى في كل لحظة أبدا من كل شأن أهل المعرفة بالله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والأصحاب صلاة وسلاما ترفع بما بين الحجاب وتدخلني بما علي من أوسيبا وتسقيني بما تجرب عذاب الكوس من على شراب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والأصحاب صلاة وسلاما ترفع بما بيني وبينه الحجاب وتدخلني بهما علي من أوسيبا وتسقيني بما بشر وعذاب الكوس من على شراب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والأصحاب صلاة وسلاما ترفع بما بيني وبينه الحجاب وتدخلني بهما علي من أوسيبا وتسقيني بما بشر وعذاب الكوس من على شراب عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري وملك الجاري واجمعني بكل الأطوار وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري وملك الجاري واجمعني في كل الأطوار وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري وملك الجاري واجمعني في كل الأطوار وعلى آله وصحبه. نور في كل لحظة أبدا خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماته.
بسم الله الرحمن الرحيم. سندكم متصلا وعليه رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنكم من أنكار من كتاب وسائل الرسول إلى شمائل الرسول. الفصل الثالث في صفة خاتمه صلى الله عليه وسلم. وكان خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم مورق، وكان فصه حبشيا، والورق الفضة، والفص ما يكتب عليه اسم صاحبه، والحبشي منسوب إلى الحبش فإنه كان من جزع، وهو خرز فيه بياض وسواد أو من عقيق، ومعدنهما بالحبشة. ولم يرد عنه صلى الله عليه وسلم أنه لبس خاتما كله عقيقا. وكان خاتمه صلى الله عليه وسلم من فضة فصه منه. وابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة فكان يختم به ولا يلبسه، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلبس خاتمه في يمينه. والتختم في اليسار ليس مكروها ولا خلاف الأولى، بل هو سنة لوروده في أحاديث صحيحة، لكن التختم في اليمين أفضل لأن أحاديثه أصح. قاله الباجوري. وكان صلى الله عليه وسلم يتختم في يساره، وكان صلى الله عليه وسلم يجعل فص خاتمه مما يلي كفه. وكان نقش خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد سطر، ورسول سطر، والله سطر. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكتب إلى العجم قيل له إن العجم لا يقبلون إلا كتابا عليه خاتم، فاصطنع خاتما فكأني أنظر إلى بياضه في كفه. وعن أنس أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى كسرى وقيصر والنجاشي فقيل له إنهم لا يقبلون كتابا إلا بخاتم، فصاغ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما حلقته فضة ونقش فيه محمد رسول الله. وكان صلى الله عليه وسلم يختم الكتب ويقول: الخاتم على الكتاب خير من التهمة. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب فكان يلبسه في يمينه، فاتخذ الناس خواتم من ذهب فطرحه وقال: لا ألبسه أبدا، فطرح الناس خواتيمهم. وعن ابن عمر أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة وجعل فصه مما يلي كفه، نقش فيه محمد رسول الله ونهى أن ينقش أحد عليه، وهو الذي سقط من معيقب في بئر أريس، ومعيقب هو من أهل بدر. وكان يلي خاتم المصطفى صلى الله عليه وسلم والخلفاء من بعده. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان في سيدنا عثمان لما سقط في بئر أريس، سقط في بئر أريس وحفروه يبحث ما وجدوه. وهذا إشارة إلى ظهور الفتن الكبيرة في عهد سيدنا عثمان وما بعده، وجود الخاتم. اقرأ. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ورق فكان في يده، ثم كان في يد أبي بكر، وفي يد عمر، ثم كان في يد عثمان، حتى وقع في بئر أريث، نقشه محمد رسول الله. قال الباجري: وفي وقوعه إشارة إلى أن أمر الخلافة كان منوطا به، فقد تواصلت الفتن وتفرقت الكلمة وحصل الحرج. ولذلك قال بعضهم: كان في خاتمه صلى الله عليه وسلم ما في خاتم سليمان من الأسرار، لأن خاتم سليمان ذهب ملكه، وخاتمه صلى الله عليه وسلم لما فكن من عثمان انتقض عليه الأمر، وحصلت الفتن التي أفضت إلى قتله واتصلت إلى آخر الزمان انتهى. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أشفق من الحاجة ينساها ربط في خنصره أو في خاتمه الخيط. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء نزع خاتمه، وجاء رجل وعليه خاتم من شبه، وفي رواية من صفر، وهو نوع من نحاس كانت الأسنام تتخذ منه، فقال: ما لي أجد منك ريح الأسنام، فطرحه، ثم جاء عليه خاتم من حديد، فقال: ما لي أرى عليك هلية أهل النار،
فطرحه وقال يا رسول الله من أي شيء أتخذه؟ قال من ورق لا تتمه مثقالا. الله أعلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من واجهته العناية زال عنه العنا، ومن رعته الرعاية نال أقصى المنى، ومن تصفى فصوفي ذاك كأس الهنا، من افتقر للمهيمن والتجا اغتنى. يا فاهما للمعاني خلي قلبك هنا، وخلي عنك التغافل والكسل والونا. من استمع انتفى وحاز كنز الغنى، هذه موارد هنيه مذهبة للضنا، هذه حبال التعلق بالنبي ذخرنا. ومن دخل في دوائر سيدي نورنا، هم حزب واحد وباب للعلي ربنا، المفلحون الكرام الأتقياء الأمنا. مثل مهاجر إمام القصر ركن البناء، ومقدم القوم عالي المرتقى ذخرنا، وشيخ الأحقاف سقاه فالعلا شمسنا، والفخر والقطب حامي الحد محضرنا، والعيد الروسل غضض فر ركننا غوثنا، وشيخ أبو بكر بن سالم بنا اعتنى، وابن علوي عظيم مشان حدادنا، وكم من شيوخ قد حموا حدنا. أهل الحداد القوية هم لنا حسننا، هم الجنود العظيمة عزنا حرزنا. يا إخوة الصديق هذا النصر وقد اهدنا، هذه أشائر تبشر بارتفاع العنا، هذه إشارة تهتفنا التمل للمنى. هذا المشفع حبيب الله يرعى لنا، عين العناية تتار عاما مسك حبلنا. والله والله قلته معلنا، يمين بحلف وبشهد من حضر عندنا. الحمد لله هذا فضل من ربنا، يا رب أتمم لنا نعمة وكن عوننا، واغفر لنا كل زلة صدر اسمنا، وعافنا واعف عنا كلنا كن لنا، بالمصطفى المجتبى المختار باهي السنا. حبيبنا نورنا دواؤنا طبنا،
عليه صلى وسلم ما دنا من دنا حبيبنا نورنا دواؤنا طبنا عليه صلى وسلم ما دنا من دنا وذاك كأس المودة والصفا والهنا والآل والصاحب ما وافى الحجيج منا والحمد لله رب العالمين. أحسن الحبيب وهذا شيخنا رسول الله وأهل بيته أصحاب زوجة ذرة ما تنوسهم الشيخ أبو بكر بن سالم هذا من يوسف النبهاني إن الله يختم يبارك هذا الأخذ من الكتاب وينفعنا بما قرأنا وبما تعلم الأجر الفهم والعمل بما فيه ويورثنا من المفاهيم الغالية العالية يا رب العالمين على هذه المصالحة شامل الآخرة والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم ربنا تقبل منا صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علماء نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون وفرستور أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح القرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودنا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي بالمصطفى الرسول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد تشي صحبي والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشه ومداد كلماته.